ada satu impact yang wow daripada hasil daripada marketing yang kita gunakan dari Tycoon lah. Assalamualaikum, saya Nurul Abdullah binti Hassan. Saya merupakan CEO untuk Melawas Scarf HQ. Sebelum ni memang tak tahu sangat nak guna apa-apa FB ad ke bagainya. Tapi lepas jumpa Tycoon ni, kita nampak perubahan yang drastik daripada segi jualan setiap bulan tu semakin meningkat. Dan dia lebih teratur lah, orang cakap, tersusun bila setiap ada je new item yang baru kita nak pasarkan. Benda tu macam ada satu impact yang wow daripada hasil daripada marketing yang kita gunakan dari Tycoon lah. So lepas guna Tycoon ni, kita dapat lead yang agak berkualiti. Customer yang kita target tu macam customer yang high end ataupun yang mampu beli. Bila kita try close, dia sangat mudah untuk terus bayar. Okay, cabaran je bagi saya untuk niche fashion yang macam tudung ni, lebih kepada gambar marketing yang kita gunakan dan juga teknik video. Itu yang membuatkan lagi senang untuk capai walaupun harga kita mahal macam mana sekalipun. Bagi saya memang berbaloi sebab kos iklan kadang-kadang dapat kos yang murah. Jadinya boleh cover dan dapat profit yang lebih lah. Cadangan saya, kalau nak dapatkan sesuatu yang memuaskan hati, kalau macam kita tak boleh nak buat semua kerja sendiri, sometimes kena cari kepakaran dari luar untuk bantu kita supaya boleh jimatkan masa dan kita boleh fokus untuk cari idea untuk benda lain. So memang saya cadangkan kalau founder-founder kat luar sana, saya rasa memang kena try ambil outsource lah. Contohnya macam Tycoon sendirilah. Sebab saya sendiri dah rasa dan memang banyak masa saya boleh jimat dan saya boleh fokus untuk cari idea lain lah. Saya sarankan kepada founder-founder dekat luar sana yang masih lagi semua benda awak kena buat seorang, so boleh cari outsource luar untuk dapatkan servis marketing yang macam apa yang saya gunakan. Saya gunakan Tycoon Marketing lah, itu yang saya suggestkan. So korang boleh cubalah.